Bismillahirrahmanirrahim. Dek, kita duduk mana ni? Denai ke? Waktu nak jalan-jalan cari bayi makan lah. Ji, tu dek. Nampak dok sandwich borang song pi nong tu dek. Nampak nampak meme. Meme super jadi ni dek. Eh. Oh, tengok ni. Sandwich dia ni. Kak, ada sai ke apa tak ni? Ada sai kayong, tangga koi thong, batu koi teh. Oh, ni tiga kai go. Ni kira ni, apa ke? Lut lah 20 baht. Oh, dek terasa dek. Oh, ni. Oh, wak sot gak. Tambah sot lagi lah. Kita nak koi thong sot boleh? Boleh. Boleh wak. Tu. Ni dah kedai song pi nong ni. Ya, sai leh. Kak dek mana kita pasal wajib tengok le TikTok. Ha, dia dah pergi Seven Kelantan. Ah. Tu tengok. Ini kak nak beb ah. Wah sot tu gigi. Tu gapo tu beb? Mana kuah ya? Oh kuah ya. Tu banyak sangat weh. Ah kuah. Berapa tu? Sama 20 baht. Tak gitu. Pek ceng lolo ni kita rasa raja tengok bani abe duk belajar wek tu. Jalah rok. Bukit kak ya duk ajar deh. Oh ni rupa yo. Sang pe nama dia apa? Pet family kiraya. Yo ni kedai son apa? Sandwich boran song pi nong tengok ni kedai yo. Beg, apa? Tiga pok laku beg. Laku. Ni 50. Ya. Oh, 50 bening. Oh. Dek ayah dek. Oh, nampak menarik mall dek. Tuh, nampak tu. Hati kita terabe deh. Ni kedai song kinong jual depe kolong atan. Kita aja tengoklah lesuk dia was-waso pun jadilah. Okay, selepas kita beli dalengan malai tu kita bawa nak terah gini. Muka malai memang kenyal lah. Ha. Rupa ya. Ni be. Bismillahirrahmanirrahim. Singapura roti biasa ni ngalik. Cuma beza dia ada di apa yang ni? Fai tong. Ai selap ya dak. Yo adik. Dak. Ai gapo ye tek he. Nang sana. Nang sana eh. Jadi ya. Okey beri opi nak ra boleh di terah kedai duduk di Pekalatan ya. Okey beri. Assalamualaikum.